السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفارة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلال على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر rahimahullah rahimahumullah subhanahu wa ta'ala kata khaifan wajilan mushfiqan min khasyatillahi ta'ala zahidan fid dunya qani'an bil yasiri minha ini sambung perbahasan berkaitan dengan sifat-sifat yang harus dihiasi pada jiwa setiap orang mukmin berdasarkan ukilan daripada al-imam Abdullah ibn Alawi Al-Haddad dalam kitabnya an nasaih Diniah dan kitabnya Ad-Da'watut Tammah maka dia kata khaifan aa ha, khaifan tu khabar ketiga yakun Nah, adalah ia seorang itu khaifan takut ia. Nah, khaifan takut daripada perkataan khauf. Maka sini takutnya min azabillahi ta'ala. Takut daripada azab Allah subhanahu wa ta'ala. Min azabi jar majrur wa huwa mudaf. Allahi mudafu ilaih ta'ala hal bagi Allah Faqala al-ulama. Jadi takut. Bila takut pada azab Allah, makna dia takut juga akan membuat maksiat. Itu asal khawf. Takut buat maksiat. Kalau khasyiah, takut kerana ilmu. Kalau haibah, takut kerana diri ke kewujudan Allah, kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala al telah berkata lah fa'il oleh ulama' maqul qawul, maqul qawul i'raq maf'ulun bih ataupun maf'ul mutlaq menurut ibnu hajib ينبغي أن يكون الخوف أكثر في حالة الصحة كتب العلماء ينبغي سيوغيونيون تأويل مصدر فاعل أي كون الخوف بهو أوله بهو كاد أن خوف إتو خبر يكون أكثر في حالة الصحة دالا كاد أن صحة في حالة جر مجرور وهو مضاف الصحة مضاف إليه Jadi kata para ulama siyogiyahnya takut-takut tu lebih banyak terjadi, lebih banyak berlaku ketika mana seseorang itu sihat. Maksudnya dia tidak sakit, dia sihat sungguh lah. Eh. Sihat zohi kita ni lah, anggota kita ni sihat. Patutnya lebih banyak takut. Sebab apa? Liakuna supaya adalah ia, ia asyaksu itu, seseorang itu, khobar azjaro anil ma'asi. Lebih banyak dapat mencegah diri daripada maksiat maksiat anil maasi jar majrur azjaro khabar yaku jadi ketika sihat nilah lebih banyak kita perlu takut pada Allah taala supaya ketika sihat ni kita dapat mengelak sebanyak-banyaknya ataupun semaksimum mungkin untuk mengelak daripada maksiat kalau ketika kita sakit mungkin kita tak buat maksiat sebab sakit nah tu eh tapi ketika sihat ni lah yang kita akan buat maksiat. Orang mencuri tak jadi mencuri. Sebab apa tak jadi mencuri? Saya sakit lah, malas lah. Ha, sebab maksudnya dia dia tidak mencuri kerana dia sakit. Andai kata dia sihat lagi, dia mencuri. Ha, jadi sebab itu kalau orang yang sihat ni, dia perlu banyak, -banyak kan takut pada Allah lebih lagi. Wa fi halil maradi dan pada ketika sakit. Wa fi halil jarman jurur wa huwa mudhaf al maradi mudhafun ilaih. Ketika sakitnya yang bagi siogionya fa'il ayyakun ar-raja'u ar-raja'u isim yakun. Oleh bahawa adalah ar-raja' itu ar-raja' mengharapkan li rahmatillahi ta'ala kepada rahmat Allah ta'ala ila li rahmati ai ila rahmati. Kepada rahmat Allah ta'ala itu khabar yakun aktsaru terlebih banyak. ha, mana untuk ketika mana sakit ar-raja. Bukan takut ar-raja. Mengharap pada Allah. Mengharap pada rahmat Allah lebih banyak. Hatta sehingga kan yuhsina masuk bi'an mubmarah. Sehingga kan yuhsina membaik, membaik ki iyo. Ia seorang akan maf'ulun bi dhannahu dhannas syaksi akan dhann seseorang. ah ha, sangkaan seseorang billahi dengan Allah Ta'ala indal mauti ketika mati. Sebab ketika mati ni sakit banyak. Ujian pun banyak juga. Ha, nak menghadapi menazaknya, sakitnya, sakaratul maut. Ini banyak kena husnuban dengan Allah Ta'ala. Jadi kita kena mengharapkan sakit yang betul-betul sakit ketika nak mati. Ini bukan kerana aku ni oh, kena azab. Memang kita kena husnuban ketika itu. Inilah ujian dan cabaran orang yang nak mati. Orang nak mati pun payah juga. Betul. Jadi kita kena mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kena husnuban dengan Allah Ta'ala baik sangka dengan Allah Ta'ala bahawasanya apa yang dihadapi ini bukan kerana dia ni ahli maksiat, dia ni ahli belakang dan sebagainya. Ha, jadi kita zon, husnul zon dengan Allah Ta'ala. Ha, Kaza fil jala'i fi jala'il qulubi. Kaza al-madhkuri seperti itulah yang tersebut dalam kitab Jala'il Qulub, muka surat 84 hingga 85. Khabar kana yang kedua. Khabar yakun keempat iaitu wajilan lagi pula wajilan bi jimi ah ai wa huwa dan bermula dia dia wajilan itu makruun dibacakan dia bi jimi dengan kasrah jim baca wajilan bukan wajalan apa wajilan? Sama saja maksud khaifan juga. Tapi bezanya wajilan ni ay khaifan. Takut ia, ia seorang min wuku'ihi daripada berlakunya seorang itu terjatuhnya, terjerumusnya nya seorang itu fil muhlikati kepada kebinasaan-kebinasaan. Kebinasaan-kebinasaan. Jadi takut tadi takut kepada azab Allah. Ni takut berlakunya kebinasaan pada diri dia. Kebinasaan yang diberikan Allah Taala lah. Ha, mana lebih umum lagi lah. Ha, nah, tu azab tu yang kebinasaan juga salah satu kebinasaan. Tapi kebinasaan tu lebih umum banyak lagi atas dunia, di akhirat. Takut berlaku tu, kerana itu daripada Allah Ta'ala. Haa, tu eh. Ya? Lagi pula khabarkan yang keduanya, mushfiqan, berkasih sayang asalnya. Haa, kalau terjumpa, musfiqan syafiqun syafiqah. Orang yang nama syafiqun syafiqah ni orang yang berkasih sayang lah. Orang yang ada kasih sayang. Ha, tadi dia dia tafsirkan maksud musyfiqan tu ay yakni sarifan mengendalikan ia seorang. Ha, menguruskan mengendalikan ha tu. Lil himmati akan hemoh dia itu maf'ulun bi sarifan akan semangat dia itu. Mana dia mengendalikan dia mengarahkan semangat dia itu fi izalatil makruhi 'anil nas pada menghilangkan akan perkara yang dibenci daripada manusia. Anin nas jar majrur fi izalati jar majrur wa huwa mudaf al makruhi mudaf ilaih izalati al makruhi idafat masdar kepada maf'ul. Jadi apa benda yang tak disukai makhluk, tak disukai manusia dia tak buat. Jadi musyfiqah dia ada sifat begitu. Jadi dia bersungguh-sungguh untuk mengelakkan benda yang tak disukai manusia. Manusia tu umumlah. Eh, sama ada mahram dia ke keluarga dia ke ajnabi ke apa ke benda-benda yang tak disukai manusia dia elok ha, dia ada perasaan musyfiqan ha, tu antara benda yang makruhnya yang makruh ya, iaitu benda yang buat wa zalim atas manusia jadi dia meninggalkan kezaliman berlaku pada manusia dari seluruh muamalat dia belajar muamalat supaya tidak berlaku kezaliman pada manusia ha, supaya tidak berlakunya penindasan dalam jual beli, dalam muamalat dan sebagainya. Maka dia menghilangkan kebencian makhluk itu daripada manusia. Eh, kebencian manusia itu daripada diri dia. Ha, jadi, dia berusaha sungguh-sungguh untuk tidak dibenci ataupun tidak dibuat, tidak dia membuat perkara-perkara yang manusia tidak suka. Uh, tapi kalau manusia tu kita buat baik dah dia tak suka juga, ah, tu pasal dia lah. <laughs> Itu buat baik lah, tak buat apa pun. Berciru lah kawan tu. Amal baik dia. Tak hati busuk lah kan. Ha, Min ajli khasyiatillahi kerana takut akan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi perkataan khasyiah ni, takut kerana ilmu asalnya. Ha, innama ya khasyallahu min ibadihi ulama. Ha. Hanya-hanya yang takut kepada uh, inama yakshallah takut akan Allah itu daripada kalangan kalangan hamba-Nya ialah ulama. Dia takut kerana ilmu. Ada ilmu, takut kepada Allah Taala. Ha tu. Eh. Ha, jadi dia khaifan dia wajilan dia musyfiqan tu min ajli khasyatillah. Kerana dia takut kepada Allah Taala. Musyfiqan tu kerana takut kepada Allah Taala. Dia buat baik dengan orang, dia mengelakkan semua-semua perkara yang dibenci di manusia kerana takut pada Allah Ta'ala. Zahidan Khobar yang ke-6 Yakun 1, 2, 3, 4, 5, 6 Zahidan Berzuhud, ia, ia seorang Fi dunia, jar maju dan dunia Zuhud Zuhud ni dia tak ambil Qadar lebih, tu sahaja, Doktor. Ambil Qadar lebih Itu harus, dia sudut bekok Tapi dia sudut tersau, tak zuhud kan? No? Dia ambil lebih daripada Qadar Hak sepatutnya, zuhud Lepas tu dia kata tu faz maka bermula zuhud mubtada khabar tarkul halali. Meninggalkan akan perkara halal. Meninggalkan perkara haram itu wajib. Tarkul halali meninggalkan benda halal yakni meninggalkan benda halal yang lebih daripada qadar hajat. Tu zuhud. Ah ha, tu. Dan dia tidak meletakkan dalam hati dia itu harta dunia, pangkat dunia, berkaitan dengan dunia. tak letak dalam hati, letak kat tangan saja. Sekira-kira so, Allah ambil, dia tak berasa apa. Oh, tu hebat. Kalau Allah ambil, dia berasa. Oh, maknanya dia letakkan harta dunia, pangkat dunia, apa-apa berkaitan dunia, di dalam hati. Sehingga kalau Allah tarik, dia berasa. Haa, oh, eh? Qalahu Ramliyu telah berkata akan menikah al-mazgur oleh fa'il ar ramli dalam kitab Umdatul Rabih muka surat 242. Wa qala sahibu ta'rifati telah berkata oleh pengarang kitab At-Ta'rifat sahibu fa'il At-Ta'rifati mudhafu ilaih At-Ta'rifat muka surat yang ke-115. Pengarang kitab At-Ta'rifat Al Al-Imam Al-Jurjani lah. Baguslah pula kitab tu. Definisi-definisi dalam cabang-cabang uh, ilmu dalam agama. At-Ta'rifat. Ada ceritakan DKI. di DKI Indonesia tu. Bukan DKI Indonesia. baru, tu bukan. DKI Indonesia tu ada juga at-ta'rifat. Ha, gua, lah. Duduk saya saja tengok definisi satu-satu-satu. Definisi mujtahid apa, definisi apa. Ni antara definisinya, definisi zuhud. Az-zuhdu bermula zuhud itu, mumtadak huwa dhamiru faslin, ialah bughdud dunia. Membenci akan dunia. Ha, oh, benci dunia. Wal-i'radu anha anid dunia. Dan mengelokkan diri daripada dunia. Atau kepada bughdud? Benci dunia ni bukan tak ambil dunia langsung. So, benci kau dah lebih. Ha, eh. Nak ambil tu dia tak semangat. Lebih tu. Tapi ambil kau dah wajib nak nafkah. Keluarga anak isteri aku tu ambillah. Tu tak boleh kalau tak ambil. <tuh> ah, tak ambil tu. Kau ambil cerita itu. Eh. Ah, macam seorang tu dia kata apa. Oh saya bagi nafkah isteri saya tu. Melalui roh. Haa ya. ah, mampu. Melalui roh. Haa tu. Haa ah, tu. Seseorang merepek aku tu. Ha, jadi ketika dia ada benda kewajipan yang mesti dia laksanakan, syariat dia tak tinggal. Tasawuf, kena ingat. Tasawuf, dia tidak tinggal pekoh. Ha, siapa yang tasawuf tu tinggal pekoh, salah. Ha, eh, dia tidak menggunakan hak Allah yang syariat. Tasawuf ada syariat juga. Zuhud ni syariat Ha, cuma zuhud ni, bila dia jadi zuhud ni, bila dia dah selesai benda kewajipan dia sudah pekoh buat dunia. Ah ha, tu dah beri nafkah dah untuk diri dia dia makan. Eh, makan kau dah perlu. Ah. Ha. Kalau lebih pun boleh esok mereka tapi tak ada zuhur eh? Lebih pada kadarnya. Lebih pada hajaknya Ah ha, tu. Eh. Kemudian waqila dan kata sebagai ulama, huwa bermula dia dia zuhur itu khabar Tarkurah rahati dunia meninggalkan akan kerihatan dunia. Qalaban Maf'ul ajli kerana menuntut Maf'ul bih akan li rohatil akhirah. Menuntut akan kerehatan akhirat. Oh, nak itu apa dia? Dia meninggalkan bersenang-senang atas dunia ni. Dia sibuk dengan ibadatnya, tolak akitaknya, mengajinya. Sebab nak dapat saham ke akhirat nanti, nak rehat tu tu ke akhirat nanti. Kat atas dunia dia tak mau rehat. Nah, ibadat sok mau sok mau. Menunaikan kewajipan, itu memang wajib dah. sunat pun dia buat, meninggalkan hak haram. Makruh pun dia tinggal. Jadi, kalau nak sedaknya, buat benda haram. Buat benda makruh, benda sedaklah kau tu. Oh, tinggal hak wajib, tinggal hak sunat. Tapi dia meninggalkan. Itu semua kerana menentukan kerehatan dan kesenangan di, di akhirat. Waqila ada kata sebagai ulama' zuhud tu, huwa bermula dia, dia zuhud, ayyak dua khobar. Bahawa, kosong iyo. Ha, de. Kosong oleh fa'il, kalbuka oleh hati engkau. Kosong, sunyi tak ada hati oleh hati tu mimma khalat minhu yadaka daripada barang yang kosonglah ia daripadanya daripada barang itu fa'il yadaka oleh dua tangan engkau yang ni berada di bawah kuasa engkau jadi dalam hati dia tak ada ha, dalam hati dia tak ada tak ada apa kosong jiwa dia dalam hati dia tidak letakkan apa yang dia miliki ha, yang mana yang dia miliki itu pun itu pun bukan milik dia hak sebenar Ha, yang milik hak sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak letak benda yang dia miliki di tangan dia tu. Tangan tu dia panggil kirayah lah. Bukannya betul-betul ada di tangan. Benda yang dimiliki tu dia tak letak lah hati. Sunyi hati dia daripada benda yang dia miliki. Ha, daripada benda yang dia miliki. Nah, ha. jadi kalau sekiranya Allah Ta'ala ambil daripada dia, dia pun tak berasa apa. Ha, dia tak berasa sedih mana. Dia tak berasa apa. Tak berasa apa. Itu. Ha, tu <tuh. tuh>. Oh, dapat ni payah. Tambah kita dapat kebahagiaan. Kesan kita tak apa kebahagiaan. Dapat kebahagiaan sekali Allah tarik. Oh, sakitnya. Lepas tu kita sentiasa dalam hati, sentiasa hidup kita ni, Allah saja. Allah, Allah, Allah saja. Mari kesedihan pun kita tahu cara nak hadap. Mari kebahagiaan pun kita tahu cara nak hadap. Bukannya kebahagiaan, oh lupa Tuhan. Mari kesedihan, baru ingat Tuhan balik. Oh, jangan. Jadi gitu. Haha tu. Intaha intaha sahih uh, kalamu sahibit ta'rifati. Wa qala ar-rabbli yutla barakata ali rabbli al-qana'atu bermula qana'ah hiya dhamiru fasl iyalah khabar al-mufassaratu biha ay bil qana'ah yang ditafsirkan dengan dia dengan qana'ah itu ditafsirkan akan na'i fa'i al-hayatu tayyibatu kehidupan sifat yang dibangsakan kepada baik fi ayatin nahli pada ayat Surah An-Nahl. Surah An-Nahl ayat yang ke-97. Ha, ah tu. Qanaah ni qanaah ni dia kalau terjemah kita berpada-pada dengan apa yang ada. Ha, ah qanaah tu. Yang ditafsirkan qanaah itu dengan kehidupan yang baik dalam ayat Surah An-Nahl ayat yang ke-97. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ نعم nah, يعني eh? من عامل الصالحان barang siapa yang beramal dengan amal saleh daripada laki dan perempuan Aa, wa huwa mu'minun sedangkan dia itu orang yang beriman falan nuhyinnahu hayatan thayyibah maka kami akan hidupkan mereka kami akan hidupkan orang beriman ini dalam keadaan kehidupan yang baik siapa dia orang yang beramal soleh ah <tuh> tu man amila solihan min siapa yang beramal soleh nak boleh beramal soleh kena ada ilmu ah kalau tak, kita langgar benda haram benda haram kita langgar tak tahu nak soleh lagu mana Salih itu semua nak kata apa? Salih tu orang yang alqaimu bihuquqillah wa huquqi ibadihi. Orang yang mendirikan hak Allah Taala dengan hak makhluk. Jadi kalau nak berikan hak Allah dengan hak makhluk macam mana kalau tak ada ilmu? Ha tu. Okay. ya Intaha selesai. Munfiqan khabar yakun ke berapa dah tu? Kau sendiri ya. Munfiqan lagi pula orang yang menginfakkan lil fadli akan lebihan dia lam za'idah Aiza ini tafsir fadli, yakni yang lebih. Dia dah bagi nafkah untuk diri dia, keluarga dia, apa-apa yang wajib, yang lebih itu dia infak. Oh. Ha, biasa sekarang ni orang orang ajak macam mana? Yang lebih tu simpanlah duit dulu. Simpan ASB, simpan untuk mah dan sebagainya. Baguslah juga tu. Ah, tu eh? Baguslah juga tu. Jadi hak lebih-lebih yang terakhir lebih tu kita infak. Mian an hajatihi yang lebih tu daripada hajatnya nya seorang yaumahu wa lailatahu pada sehari harinya dan malamnya. Pada harinya nya seorang dan malamnya nya seorang. Ha jadi kira kira, -kira siap sia lah sebulan contohnya. Oh kita gaji 10000. Ha jadi untuk keluarga lebih kurang 4000. Ha. Tinggal enam ribu. Enam ribu untuk diri kita dua ribu. Tinggal empat ribu. Jadi empat ribu tu lebih contohnya. Kalau kita tak ada buat simpan apa-apa, empat ribu serkah ke Oh, waktu hebat. Ah, ha, waktu hebat tu. Mimma fi yadihi daripada barang Aisyah Bata Silah. lah Sabiklah sabitlah ia, ia barang <mimma> Fiyadihi pada tangannya hanya seorang. Ini pada kekuasaan seorang berada dalam kekuasaan seseorang lah. Benda hajat, benda-benda hak lebih tu. Aisawa unka natil hajatu li nafsihi sama ada adalah hajat itu li nafsihi aisabitatan li nafsihi sabi ia pada dirinya awlimu mawwalihi atau untuk tanggungannya keluarga dia. Ha, kalau mokpok dia yang wajib dia nafkah, dia dah bagi. Uh. Ha. Walil fadili an kiswatihi dan bagi yang lebih daripada pakaiannya seorang wa wafa idainihi dan juga menyempurnakan hutangnya seorang. Ha, jadi kalau ikut kan nak infak ni tak ada tak ada tak ada, nak infak mana kalau orang tu ada hutang sebab dia kena bayar hutang dulu. Ah oh, janganlah duit banyak-banyak yang kita dapat tu kita kumpul siap-siap kita pun beri infak fi padahal hutang kita tanggung lagi hutang dah bayar dulu. Hutang tu wajib infak tu sunat. Ah ha, benda wajib kena dahulukan. Ha, tapi kalau kita ni contoh sekarang ni sudah debit, auto debit dia panggil sekarang. Auto debit ni setiap bulan ni potong secara uh, lah daripada bank. Nah, ha, ini tak ada masalah lah kita ada ya, kita ada ada set dia panggil apa? Lah. Ha, dia dah dah ada setting dah bila nak bayar bila nak bayar waktu tertentu secara beransur-ansur. Ha, jadi lebih tu kita boleh sedekah. Ha. Eh. Oh, hak ni ni yang kata suruh sedekah yang lebih ni, suruh sedekah yang lebih ni, in sabaro alal al jika kalau sabar ia io seorang atas kesusahan. Ha, sebab biasa kan orang simpan duit. <tuh>. Ha tu. tu, ni nak sedekah belako. Ah hak lebih daripada qadar hajat. Ui payah nak jumpa orang macam ni. Eh. Biasa suruh simpan dulu, simpan. Ha, tu. Ah ha, jadi kalau dia sabar kat atas kesusahan ni, ha boleh infak. Selebihnya yang dia tak perlu tu infak. Ha. Wa illa ay wa illam yasbir kalau dia tak sabar ala ifaqati ke atas kesusahan yang bakal dia menimpoknya. Ada nak cukup-cukup lebih-lebih, cukup-cukup makan, mesti nak lebih. Ha jadi kalau tak sabar, uriha. Kuriha dimakruhkan akan dia. Ha dimakruhkan akan mufiq itu untuk infak al-fadl, untuk menginfakkan, untuk memberikan lebih daripada harta yang dia daripada hajatnya. Nak menginfakkan lebih har harta daripada hajatnya. Sebab kalau dia tu, sobat atas kesusahan. Nak infak semua lah maksud ni. Bukan infak sikit-sikit tu. Kalau sikit dua anggit, tiga anggit tu tak apa tu. Ha, ni semua, semua. Oh jarang lah orang buat macam ni. Biasa orang simpan lah duit. Ha, kan? Tak ha, ada. Simpan duit kahwin lagi, simpan duit. Ha, Belagi lagi, yuran. Ribu-ribu. <laughs> Ha, Hak lebih-lebih tu, sedekah. Fisa binillah. Oh, hebat ni orang macam ni. malah di dia tu tak ada simpanan. Untuk cukup-cukup makan je lah. Tak ada simpanan lain. oh, Afadahu Syekhul islami telah beri faedah akan itu oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dalam kitab Fathul Wahab, jilid yang kedua, buku surat 30. Ola Abdul Wahab ibn Ahmada. Ha, ibnu Badal Ahmad mudhafu ilaih. Mabnu' minas saraf abdu fa'il al-wahabi mudhafu ilaih. Fil badril munir ni lah kitab badril munir muka surat 116. Hadis yang ke-908. Dan muka surat 103. Hadis yang ke-818. Dia kata, Anfiqa' sedekahkanlah oleh engkau akan akan barang fil jaibi dalam saku poket kamu. Infaklah apa yang dalam poket. Oh, saya tak nak poket. Saya tak nak dalam poket pun. Ah, ha. Maksudnya infak harta yang muadalah. Itu. Ya ti niscaya datang iyo Fa'il oleh ma barang Aisabata yang sabi iyo ia barang fil ghaibi pada ghaib apa dia iaitu bila musdeka benda yang muada akan datang Allah Taala beri harta atau beri rezeki yang belum diberi ha, yang belum diberi Allah Taala beri rezeki orang yang infak sedekah ni memang banyak rezeki dia Ha, rezeki ni bukan bentuk duit saja. Kadang-kadang bentuk duit sungguh Kadang-kadang dalam -kadang, bentuk makan orang bagi makan. Kadang-kadang orang bagi duit. Kadang-kadang orang bagi. Kadang-kadang uh, kita tak minta uh, kita tengah-tengah makan. Belanja. Orang belanja. Ha, murah rezeki Ya. Ha. Ha, hidupan senang. Patutnya ada masalah. Tiba-tiba tak ada masalah. Kata Al-Ashab Al-Syafi'iyah. As Al-Kita Al-Majmuk Syarah Muhadda. Dia sebut apa ya? Dia disunatkan sedekah bagi orang yang nak sedang menghadapi benda-benda penting. Ah, disunatkan bersedekah bagi orang yang sedang hendak menghadapi benda-benda penting dalam hidup dia. Sebab tu kalau orang, orang nak pergi berkah haji tu, dia buat kat Ah, Ha, saya usun ni, dia nak bersedekah supaya perjalanan dia mudah sampai ke tanah suci. Ah tu apa lagi benda-benda penting exam ke peperiksaan ke jadi dia sedekah ha, bukan buat lepas tu sedekah sebelum tu supaya lancar peperiksaan yang dia you nak know, jalani. ni ha, begitu waqala sallallahu alaihi wasallam dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam idha wassa'allaha eh idha wassa'allahu fa'awsi'u jika meluaskan ia, ia oleh Allah Ta'ala meluaskan ni mana Allah Ta'ala memberi segala uh, melimpah ruah rezeki tu maka fa'ausi'u maka hendak meluaskanlah juga oleh engkau yang ni mau pula rezeki tu pada orang lain sedekah lah uh. rawahul Bukhari telah meriwayat akan hadal hadis oleh Ibn al-Bukhari dalam sahih Bukhari kitab us-salah bab salati fil qamisi was Sarawili uh, ila akhirih hadis yang ke-367 hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu marfu'an Wa qala al-Fushaniyu telah berkata oleh Imam Fushani dalam kitab Al-Majalisus Saniyah muka surat 97 al majali Saniyah syarah kepada Al-Arba'in al nawawiyah al naqlan ay hala kaunihi hal bagi Al-Fushani hal keadaan dia anil ulama ijar majru daripada ulama maqul qaul maqul qaul tu maf'ul ataupun maf'ul maf'ul bih jumhur ulama maf'ul bih Ibnu Al-Haji maf'ul Yustahabbu disunatkan liman labisa tauban jadidan kepada orang yang memakai iyo yaman akan maf'ulun bih pakaian sifat jadi dan yang baru ayat tasaddaqo takwil masdar na'i eh, fa'i yustahab uli akan bahawa bersedekah iyo iyo itu bi thaubil atiqi dengan pakaian yang lama oh ni eh. disunatkan orang yang beli baju baru baju raya apa semua tu apa-apalah baju raya, baju baru. Jadi, baju lama tu sunat sedekah korang. Ha, jadi, ada sumber juga yang mengatakan boleh sedekah baju lama. Ha, tanpa menafikan sedekah baju baru pun digalakkan juga kerana bersedekah benda yang kita suka pun itu lebih dituntut. Dan, tidak boleh kita kata orang yang sedekah baju lama ni ha, tak ikhlas dan sebagainya. Tak. Orang yang dapat baju baru disunatkan. Bersedekah baju lama. Ha, betul. Sedekahkan pakaian lama. Jadi kalau contoh kita beli kain. Orang lelaki beli kain. Jadi kain kita lama ada lagi. Kita sedekah bagi ke orang. Boleh? Sunat. Haa ah, tu. Tu kata Imam Fushadi. Okey daripada sebagian ulama. Lagi pula nasihan li ibadillahi ta'ala. Orang yang menasihati akan hamba-hamba Allah subhanahu kepada hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala ai da'iyat nasihat dengan makna mengajak iyalahu bagi mereka itu mereka itu ibadillah ila ma fihi salah kepada barang yang padanya nyonya barang as-salah kebaikan as-salahu mubtada muakhar fihi ta'allu satu ma'zuh khabar muqaddam silah mahi, ma hi a'ikma mengajak orang okay, ke arah kebaikan itu nah, tu nasihat tu wa tawassaw bil haqqi wa sabr ah ha wa nahiyan atof dan juga melarang amma fasad daripada barang yang pada barang itu kerosakan melarang orang eh jangan buat gini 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 nasihatlah tu nasihat dari sudut apa melarang orang daripada buat maksiat melarang orang daripada terjerumus kepada kemungkaran kefasadan dan sebagainya kerana lima warada kerana berdasarkan hadis barang yakni hadis yang telah wari datang iyo iyo ma yakni hadis la yakmulu imanul mar'i tidak sempurnalah fa'il uli iman seseorang hatta yuhibba ay hatta an yuhibba sehingga bahawa uh, menyukai iyo iyo al mar'u tu uh, ai eh? li akhihi akan saudaranya saudara al mar'i akan maf'ulun bi yuhibbu ma yuhibbu li nafsihi akan barang yang mencintai iyo iyo al mar'u li nafsihi li nafsi al mar'i pada diri seseorang jadi tidak sempurna iman seseorang sehingga dia suka apa yang dia suka untuk diri dia, begitu juga dia suka untuk saudara Islam dia. Jadi apa yang dia tak suka untuk diri dia berlaku kemaksiatan, dia juga tak suka. Ah ha, tu saudara itu berlaku kemaksiatan. Dia tak suka berlaku kecelakaan, benda tak elok untuk dia. Dia pun tak suka berlaku benda tak elok untuk kawan dia tu. Jadi dia nasihatlah. Hadis riwayat Al-Bukhari, Rasulullah Al-Bukhari, Kitabul Imani, Babun minal iman, Ayyuhibba li akhihi, Ma yuhibbu, Ma yuhibba li nafsihi. Hadis yang ke-13, Hadis Anas bin Malik, radhiyallahu ta'ala anhu, Marfu'an. Wali anna ataf kepada lima waradah. Itu kerana hadis Dan kerana, Wali anna nasihata fardu kifayatin. Dan kerana bahawa sahaja nasihat-nasihat itu isim bi anna khobar fardu kifayatin. Fardu kifayatin, bukan a'in wa annaha dan bahwasanya nasihat itu khabar lazimatun wajib ia ia nasihat wajib kita laksanakan nasihat itu ala qadri taqati atah qadar kemampuan ala taqati ala qadri jar majrur wa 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 taqati mudaf ilaih ha tu pada yang boleh saja kalau cara tua orang tua nak tegur orang tua cara muda muda cara tegur dia idza aliman nasihu annal mansuha yaqbalu nusahu wa yuti'u amrahu Wafiy, ha, ah, okey hak kata wajib wajib nasihat orang ni koi yo idza aliman nasihu jika lah mengetahui oleh orang yang nak beri nasihat fa'il annal mansuha jumlah tu khabar maf'ul bi aliba annal mansuha isim anna bahwasanya orang yang dinasihati tu khabar annanya yaqbalu nushahu nushan nasih menerima iyo. ia ia mansuh maf'ul bi akan nasihatnya nyo nasih wa yuti'u amrahu dan atof yakbalu dan mentaati mengikuti ia ia masuh amrahu amran nasih akan suruhannya suruhan penasihat oh kalau kita nasihat ni dia dengar wajiblah nasihat tapi kalau dia nasihat kita nasihat tak dengar bab apa tua kawan ni kawan ni orang tua tak makan nasihat orang muda tak tak dia nasihat oh, kalau orang-orang yang nak terima nasihat ni pegang kata-kata unzur ma qala wa la tanzur man qala selesai ah tu unzur ma qala wa la tanzur man qala lihatlah apa yang dia kata wa la tanzur man qala jangan lihat siapa yang kata kalau lihat siapa yang kata ke oh budak kecil tegur tak, tak dengar lagi tu ha padahal benda yang tegur tu betul ha ah ha, tu jadi kalau dia tak tak dengar nasihat tak wajib tegur ha ini satu pendapatlah satu pendapat lagi kata, tak, tak syarat kena tahu bahawasanya dia terima nasihat. Bahkan secara mutlak memang wajib nasihat. Tak kisah tua muda. tu payah sikit tu. Wakil untuk Malaysia itu. tu. <tuh> Wa fi kalam ibni Hajari dan pada kalam ibnu hajab la yushtaratul adamu bi khabulihi. La yushtaratul ilmu silap. La yushtaratul ilmu tidak disyaratkan akan tahu bi qabulihi bi qabuli dengan menerima akan nasihatnya. Tak syarat untuk mengetahui dia terima nasihat ataupun tidak. Bahkan kena nasihat secara mutlak. Haa ah, tu. Hakahu syekhuna telah menghikaya akademika itu fa'il oleh guru kami Yusuf. Yusuf tu lah As-Sumbalawi ni. Haa ah, guru Syekh Nawawi al bantani Fi fathil qadi uh, fath fi fi fathil qadir al muridi dalam kitab fathil qadir al muridi mushfiqan khabar yakun yang keberapa tu musfiqan, sama juga lebih kurang tadi, musfiqan, kalau musfiqan tadi, musfiqan min khasyatillah, eh musfiqan alaihim sama juga, perhatian, kita terjemah lain sikit, perhatian ia, alaihim ke atas mereka itu, mereka itu ibadillah, perhatian, mimma yaduruhum, daripada barang yang memudaratkan ia, ia barang, maf'ulubihum, akan mereka itu, mereka itu ibadillah, ha, kita simpati, perhatian terhadap benda yang dapat memudaratkan mereka, lepas kita nasihat, Wahaniyan dan simpati alaihim ke atas mereka itu manusia bil ihsani dengan berbuat baik ilaihim kepada mereka itu ibadillah. Ajar jar majru. Ah tu eh? sifat yang baik yang wajib dihiasi dalam hati setiap orang mukmin. Qala Abdul Wahhab bin Sy'rani telah berkata oleh Abdullah Al Wahhab Sy'rani iaitu dalam kitab Tabihul Mughtarrin muka surat 316 sehingga 319 wa kana Abdullah ibnu Umar adalah ia ya, Abdullah ibnu Umar itu abdu isim kana Allahi mudhafu ilaih ibnu badal Umar mudhafu ilaih radiyallahu anhu ma yaqul berkata ia ya, ya Abdullah ibn Umar yuzadu fi thamani dari yuzadu ditambahkan pada harga rumah seseorang bernilainya rumah seseorang itu idza kana jaruha apabila adalah jirannya, jiran adar, jiran, jiran rumah dia tu, jiran dia lah. Jaru isim kana, ha, mubafu ini khobar. Taliqal wajhi, berseri-seri muka dia. Elok muka dia. Hulwa khobar kana kedua. Hulwal lisani dan lidah yang manis. Mana cakap apa dia? Elok. Ha, cakap dia dapat tetangga dia dapat jiran yang cakap panjang elok, muka dia sediasa senyum, tidaklah merunjukkan kekusutan. <laughs> Maka orang yang duduk bersama dengan dia ni, orang tu mahal. Orang orang tu berharga. Eh? Orang yang duduk di sekitar, orang yang ada jiran begitu tu, orang tu dapat, uh, orang tu berharga. Eh? Rumah dia tu berharga. Kerana tempat duduk dia tu berada di kawasan yang baik, jirannya. Ha, kerana jirannya musfiqan alaihim. Ha, eh? Ah uh, tu. Wa qad kana Abu Muslim Abu al-Khawlani dan sesungguhnya adalah ia Abu Muslim Abu isim kana Muslimin mudhaf ilaih al-Khawlani Abu Muslim al-Khawlani ini namanya Abdullah ibn Thawb Abu Muslim al-Khawlani ad-Darani az-Zahid al Sayyidut Tabi'in oh penghulu segala tabi'in dia wafat pada tahun 62 Hijrah. Oh, salah ni. Minal mubalighina. Oh, adalah Abu Musim Al-Khawlari ni sabitan khabar Sebab sabit ia minal mubalighin min litabai. Sebahagian daripada orang-orang yang melampau. Orang-orang yang terlalu gila-gila fit takalluqi bir rahmah. Pada berakhlak dengan rahmat. Terlalu rahmat sangat dia ni. Sifat dia tu terlalu rahmat pada orang lain hatta sehingga kan annahu bahwasanya Abu Muslim tu rubbama jumlah tu khabar anna kadang-kadang kana adalah iyo iyo Abu Muslim itu khabar kana ia murru lalu iyo iyo Abu Muslim bil qaumi pada satu kaum pada satu kumpulan orang fala yusallimu alaihi maka tidak memberi salam iyo iyo Abu Muslim alaihi ke atas mereka itu ke atas mereka itu kaum kenapa kerana terlalu rahmat apa yang rahmatnya dia kata wa yaqulu dan berkata ia ya muslim akhafu ay fala yaruddu alayya assalama fa yaqsimu Allah <tik> akhafu aku takut maf'ulun bi ay taqiruni, bahawa mereka mencela akan aku fala yaruddu menyebabkan mereka tidak menjawab ia oleh mereka itu alayya ka'ata aku akan assalama akan salam yang aku beri Maka fayak sabu maka berdosa mereka itu, bisa babi dengan sebab aku. Oh, tu dia. Tu rahmat dia situ. <laughs> tu. Oh, dahsyat ni. Eh? Dia tak bagi salam, bukan tahu bagi salam. Dia ada sebab dia. Dia lalu satu kaum yang mana, kalau dia bagi salam ni, aku takut. Mereka ni celur aku. Aku bagi salam, assalamualaikum dia tak jawab salam. Dia celur aku. Dia berdosa tak jawab salam. Dia berdosa sebab aku. Oh. Jadi aku tak bagi salam. Oh, tu dia. Situ. Dia fikir orang lain disebabkan dia boleh orang lain dosa. Jadi dia tak buat benda tu. Oh dahsyat ni. Eh. Ha eh. Dahsyat. Ha jadi kita kena buat gitu Kita kena ada sifat begitu. Bukan kena buat macam ni, kena ada sifat begitu. Kalau kita menjadi penyebab kepada orang lain boleh dosa, kita tarik diri. Oh. Ha. Oh. Eh. Sebab apa dosa tu dapat mengundang murka Allah Taala pada dia. Jadi sebabkan kita ni dia jadi begitu jadi kita tak, kita jauh diri daripada dia. Kita tak buat benda-benda yang menyebabkan dia boleh berdosa sebab kita. Oh, hebat tu. Ah, tu. Wa kana Abu Abdullah Al-Abtaqi. Ah, ni yang kata tadi tu. Yang cerita Abu Muslim al ni juga disebut dalam kitab Ihya Ulumuddin jilid yang keempat muka surat 181. Wa kana Abu Abdullah Al-Abtaqi dan adalah Abu Abdullah Al-Amtaki Abu Abdullah Al-Amtaki namanya Ahmad Ibnu Asim Abu Abdullah Al-Amtaki. Ha, dia berada min aqrani Bishr Ibnu Al-Haris. Ha, dia bersama pada kurun uh, Bishr Ibnu Al-Haris wal Haris Al-Munasibi Al-Muhasibi. Ha, dia ada sekurut satu-satu satu masa satu zaman dengan dia. رحمه الله تعالى منا رحمتي أكان يقول الله تعالى يقول خبر كان بركاته يا أبو عبد الله إذا علمت من الناس الوقوع في عردك بكسر العين أي نفسك إذا رأوك فلا تجتمع بهم رحمة لهم إلا في أوقات الصلاة الله Iza alimta maka apabila mengetahui oleh engkau minan nasi daripada manusia itu jar majrur maf'ul bi al wuqua akan menjatuhkan firi pada maruah engkau harga diri engkau. Ah tu kalau mu tahu ada orang nak menjatuhkan harga diri engkau bi kasril ain ai hala irdika tu maqruan bi kasril ain dibacakan dia dengan kasrah ain. Ai nafsika yakni peribadi engkau diri engkau Iza ra'auka apabila melihat oleh mereka itu manusia, kau akan dikau mafulubi. Kalau mereka melihat kau, mereka akan menjatuhkan peribadi kau, harga diri kau. Mau tahu gitu? Maka fala tajitanik, jangan larahi. Jangan berhimpun oleh engkau bihim dengan mereka itu. Mereka itu manusia, mafuli ajli, rahmatan lahum. Kerana rahmat ke atas mereka. Sebab mereka akan dosa sebab kita. Ha. Dia akan mencela kita. Akan menghina kita. Dia dosa sebab kita. Jadi kita tak yakin dia. Tak payah himpun dengan dia. Haa, ah, tu. Illa tetapi, boleh himpun juga. Fi awqatis salah pada waktu-waktu semayang. Kadang nak semayang jemur. Haa, ah, tu. Haa, ah, begitu eh. Ah, Haa, tu. Tapi, tahkik kita ni, dia kata, lam aktif alim. Perkataan Abdullah al antaqi ni aku tak jumpa kat mana. Haa, ah, tu. Wa kana Abdullah al-Mazani. Dan adalah Abu Abdullah al-Mazani tu. Abu Abdullah al-Mazani. Ah, Al-Mazani tu dia dalam tahkik dia ada kritik sikit lah. Dia kata fiha mishil asli pada tepi kita asalnya. Al-Asah wal-Maghazali. Al-Maghazali. Ah, al Bukan Al-Mazani. Al-Maghazali. Namanya Ahmad ibnu Abi Badr Al-Munzir ibnu Badr Abu Bakar Al-Maghazali. Al-Syeikh Salih Al-Baghdadi. Ah, Seorang Syekh yang Salih yang berada di Baghdad wa kana thiqatan dia tu orang thiqah wa yu'addu min al-awliya'il arifin bi adid dunya eh wa yu'addu min al-awliya'i ha dan dikirakan dia sebahagian daripada wali-wali Allah taala diwafatkan pada tahun 282 hijrah tengoklah kitab tabaqatul hanabilah ha eh yaqulu berkata ia ia Abu Abdullah al-Maghazali tu Man lam yadhur lil usati bi'aidir rahmati faqad kharaja an tariqil haqqi. Oh. oh. Wow. <laughs> ha, ai. Eh. Dia kata man lam yadhur barang siapa yang tidak sama sekali melihat ia ia barang siapa lil usati kepada orang ahli maksiat itu bi'aidir rahmati dengan mata pandangan rahmat faqad kharaja maka sesungguhnya telah keluar ia ia man an tariqil haqqi daripada jalan sebenar jalan agama. Oh. Wow. Aduh. <laughs> Ini, ah, ini perkataan ini diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya dalam kitab Husnul Zan Billah. Jilid yang kedua muka surat 384 eh 48 daripada qaul Ibnu Aun radhiyallahu taala. Dan perkataan ini juga diriwayatkan oleh Imam Al Baihaqi dalam Syu'abul Iman jilid ke-9 muka surat 69. Hadis uh, yang ke-6275 daripada qaul Abi Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu taala. Ha, eh. Nah, jadi kita kena melihat orang ahli maksiat ni dengan pandangan rahmat. Bukan pandangan dia ni ahli neraka, konfirm neraka dan sebagainya. Wa qad kana ma'rufun al-kurkhi rahimahullahu ta'ala. Dan sesungguhnya adalah ia ma'ruf al-kurkhi rahimahullahu ta'ala. Ma'ruf al-kurkhi al, al tu namanya Abu Mahfuz Ma'ruf bin Fayruz al-kurkhi. Haa ah, tu eh. Diwafakkan pada tahun 200 hijrah. Salah lah. Habis. Idza ra'a asyan apabila seseorang melihat akan maf'ulumi orang yang maksiat da'alahu niscaya berdoalah ia ia seseorang itu lahu baginya bagi asy bil maghfirati dengan keampunan Allah wa Lahu ar-rahmata dan mengharap ia seorang itu baginya bagi asy itu ar-rahmata akan mendapat rahmat maf'ulumi jadi kita melihat orang maksiat ni kita dengar doa pada dia moga Allah ampun dosa dia moga Allah taala beri rahmat beri ah oh kita tengok tepi jalan tengok orang bonceng laki perempuan ajnabi ya jadi kita pun berdoa mudah-mudahan orang ni dapat maghfirah daripada Allah taala mudah-mudahan orang, orang ni dapat rahmat daripada Allah taala ha tu oh lihat ahli maksiat begitu oh tu. bukan hina pula ha eh wa kana al-hasan wa kana al-hasan al-basri dan adalah hasan al-basri asar basri, Al -Basri ni Abu Said al-Hasan bin Abi al-Hasan Yasar al-Basri Ah kana min sadati tabi'in wa wa kibri apa dan adalah ia sebahagian daripada sadati tabi'in orang-orang puak-puak tabi'in dan ulama-ulama besar tabi'in. Ah ha, tu. Wa jama'a kullafan min ilmin wa zuhdin wa wara'in wa ibadati dan telah menghimpunlah ia akan setiap bidang daripada ilmu, ke zuhud ke wara'kan dan juga ibadat pada asal Basri. Wafat di Basrah pada bulan Rejab tahun 110 Hijrah. Haa tu. Dia kata apa dia? Dia katanya, Ya kulu berkata ia Ya Hassan Basri, min alamatil abdali Kasratus syafaqati wal rahmati li amatil muslimina. Haa tu dia. Min alamatil abdali sebahagian daripada alamat-alamat jadi wali abdal. Ah min alamati jarmajru al-abdali mudhafu ilaih. Dan jadi wali. Oh dia Abdal, apa dia? Kasratus syafaqati, banyak berkasih sayang warahmati dan rahmat di ammatil muslimin bagi keseluruhan orang Islam tanpa kira dia maksiat ahli maksiat ahli baik. Kita berasa kasih pada dia. Orang maksiat pun kita kasih, orang baik pun kita kasih. Ha tu, perkataan ni juga diriwayatkan, disebutkan oleh As-Samarqandi dalam kitab Tanbihul Ghafirin. Ha eh. Wa kana ma'ruf al-Kurqi dan adalah ma'ruf al-Kurqi yaqulu berkata ia man qala kulla yawmin barang siapa telah berkata ia ia barang siapa setiap harinya Allahumma arham ummata Muhammadin Allahumma aslih ummata Muhammadin Allahumma farrij an ummati Muhammadin umman ummati Muhammadin katabahu Allahu minal afdal ha tu barang siapa yang doa begini setiap hari ha doalah Allahumma arham ummata Muhammadin Allahumma aslih ummata Muhammadin Allahumma farrij an ummati Muhammadin. Wahai Allah Ta'ala, rahmatilah umat Muhammad. Wahai Allah Ta'ala, memperbaikkanlah oleh engkau akan umat Muhammad. Wahai Allah Ta'ala, engkau permudahkanlah, engkau lapangkanlah. Yakni, engkau lapangkanlah, ringankanlah kesempitan daripada umat Nabi Muhammad. Kata bahullah niscaya menulis akan Allah, yakni menetakkan oleh Allah Ta'ala akan dia, minal abdal, sebahagian daripada wali abdal. Oh, tu dia. Oh, boleh doa ni. Pagi-pagi, eh. Allahumma arham Muhammadin. Allahumma aslih ummatah Muhammadin. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Ha, oh, kita doa pada umat Muhammad semua ni. Eh? Bukan kita seorang. Bukan keluarga kita seorang. Ha. Ni riwayat daripada Imam Al-Bayhaqi dalam Syu'abul Iman, jilid yang ke-9, muka surat 69. Dan Imam Al-Qushairi dalam kitab Arisalah Ar Al-Qushairiyah, muka surat 366 hingga 367. Rahiman bihim lagi pula sifat yang seterusnya bagi orang mukmin rahiman. Kasih cinta bihim pada mereka itu manusia ibadullah. Ala Abdul Wahhab Asy-Sya'rani telah berkata Abdul Wahhab Asy-Sya'rani dalam kitab Tambihul Mughtarrin. Wa kana mutarrifu Ibnu Abdullah adalah mutarrif bin Abdullah yaqul khabarkan. Berkata ia malam yajid indahu lil usati rahmatan. Barang siapa tidak mendapati sama sekali di sisinya nyaman itu bagi orang-orang maksiat itu maf'ulun bih rahmatan aka rahmat. Kalau siapa-siapa yang tidak memandang seseorang yang buat maksiat dengan pandangan rahmat, fal yad'u lahum bitawbati. maka berdoalah oleh orang itu bagi mereka itu ahli maksiat bitaubati dengan taubat wal maghfirati dan maghfirah. Kalau tak nak balik tak nak pandang mereka dengan pandangan rahmat, maka kita doalah dia dengan taubat dan istighfar dan maghfirah daripada Allah Taala. Mudah-mudahan Allah Taala ampun dosa dia. Ah tu. Fa inna min akhlaqil malaikati maka sesungguhnya sebahagian daripada akhlak-akhlak malaikat itu min akhlaqi jamajrul malaikati mudhaf ilaih annahum bahwasanya mereka itu malaikat yastaghfiruna khabar anna meminta ampun oleh malaikat mereka itu liman fil ardi ai liman wujida fil ardi bagi orang yang berada di atas bumi. Oh ini sifat malaikat kan ini minta ampun selalu kepada orang penduduk umat dalam atas bumi. Gitu juga kita kena ambil sifat malaikat ni untuk kita doa pada orang yang kita nampak Wah buat maksiat. Oh ah, tu. Eh. Tapi kecelaan dia buat maksiat. Maksiat yang dia buat kita cela. Di dia tu kita tak cela. Di itu tu kita doa. Ah itu. Wa qad kana Syafiqun Al-Balqi dan adalah Syafiq Al-Syaqiq Al-Balqi Ha, ah, Syakir Al-Balqi ni namanya Syakir bin Ibrahim Abu Ali Al-Azdi Al-Balqi Al-Zahib. Ahadu syuyuhi tasawuf. Salah satu daripada guru tasawuf. Ha, ah, eh. Tapi. Ah, ha, dia kata, Yaqulu berkata, Ia khabarkan. Man lam yarhamir rajula su'a. Barang siapa yang tidak sama sekali mengasihi ia, ia barang siapa. Maf'ulubih akal lelaki sifat as-su'a yang jahat. Fahuwa. Maka bermula dia, dia mandu aswa'u halan khabar terlebih buruk nisbah halat keadaan itu lebih buruk keadaan orang yang tidak merahmati orang lelaki yang jahat itu lebih buruk daripada orang jahat itu sendiri oh tu minhu ay min ar daripada lelaki yang jahat wa man dhukira indahu rajulun salihun falam yajid bi dhikrihi halawatan fa huwa rajulun su'in fa huwa rajulun su'un eh? Wa man dhukira dan barang siapa yang disebutkan akan dia akan uh, uh, barang siapa yang disebutkan indahu indama di sisi dia tu naik fa'il rajulun seorang lelaki-lelaki sifat salihun yang soleh falam yajid maka kemudian tidak mendapati ia sama sekali man itu li dhikrihi ketika kerana menyebutnya menyebut rajulun soleh itu tidak mendapati maf'ul bi halawatan dia tak berasa manis bila sebut orang soleh dia tak berasa gembira bila sebut orang soleh fahuwa rajulun suud maka bermulaman man itu orang lelaki yang teruk. Oh, ah, tu. Tadi, kalau siapa-siapa yang tidak merahmati orang lelaki yang teruk, dia tu lebih teruk daripada lelaki itu. Siapa-siapa yang tidak menambati kemanisan, keseronokan, bila sebut orang soleh, dia orang yang teruk. ah, tu dia eh. Ini juga disebutkan oleh Imam As-Sabar Qandi dalam kitab Tanbihul Ghafirin, muka surat 302. Wa kana maimunu ibnu mihrana dan adalah Maimun ibnu Mehran. Maimun ibnu Mehran ni namanya Maimun ibnu Mehran Ar-Raqi Abu Ayyub Al-Faqih Qadil Jazirah. Dia qadi di, Jazira. negeri Jazirah. Tana minal ulama' al-amili. Dia sebahagian daripada ulama' al-amili. Diwafakkan pada tahun 117 Hijrah. Salah juga. Ila sami'a biqaw min zulimu apabila mendengar iyo iya maimun itu di kaumin pada satu kaum tu zulimu dizalimkan akan mereka itu mereka itu kaum sifat kaum kaum ni dia panggil isim jam uh, isim jamu nah, lafaz mufrad tapi makna jamu sebab tu zulimu sifat dia jamu eh kerana nak meraikan makna kaum fi ba'di aqtaril ardi pada sebahagian penjuru-penjuru bumi yakni pada sebahagian tempat dia dengar ada satu kaum kena zalim Ya mrabu, sakit iyo, ia, ia mahron ai maimun maimun tu jadi sakit sebab dia dengar ada kaum ada orang yang kena zodi dia jadi sakit li ajlihim kerana mereka itu mereka itu maimun di mahron nah ha, sifat kasih dia pada orang lain tu sehingga orang lain rasa sakit dia pun sakit juga sakit sungguh hatta yasirah sehingga jadilah ia ia maimun itu yuadu diziarahi akan iyo akan maimun orang pakat ziarah dia kama tu'adul mardha seperti mana diziarahi akan naik fa'il orang sakit. Sebab dia sakit. Ha <laughs> sakit sebab orang lain sakit. Oh, eh. Fa qila lahu ay lil maimun maka jika jika apabila dikatakan kepada maimun qad farrajallahu anhum sesungguhnya Allah telah meringankan daripada mereka itu mereka itu kaum yang zalimi. Allah telah ringankan, Allah, Allah telah lepaskan. Yazulu maradu liwaktihi. Maka kemudian hilanglah fa'il sakitnya nya maimun li pada waktu inya pada waktunya pada waktu pada waktu qaulihi lahu perkataan orang tu kepada maimun tu farrajallahu anhu tu sembuh lalu dah oh eh. Intaha itu dalam kitab riwayat abu nuaim dalam kitab hilyatul auliya jilid yang keempat muka surat 86 idha hari موليا امرا بالمعروف ناهيا عن المنكر والله تعالى اعلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زلنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته